Suruhanjaya Pilihan Raya SPR mengumumkan net presiden MIC atau bekas ahli Parlimen Barisan Nasional bagi kerusi Parlimen Cameron Highlands, Datuk Sri Sivaraj, tidak dibenarkan bertanding dalam pilihan raya kerja PRK kawasan terbabit PRK Cameron Highlands yang dijadualkan berlangsung pada 26 Januari ini. Kenyataan SPR ia berdasarkan keputusan Mahkamah Pilihan Raya bertarikh 30 November dan perakuan Hakim Mahkamah Pilihan Raya di bawah Seksyen 36(2)(A) serta laporan Hakim Pilihan Raya di bawah Seksyen 37 Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954(5). Keputusan itu juga mengambil kira pandangan undang-undang mengikut Akta Kesalahan Pilihan Raya. Justeru Datuk Sri Sivaraj tidak boleh didaftarkan atau disenaraikan sebagai seorang pemilih atau mengundi dan tidak boleh dipilih dalam mana-mana pilihan raya.